sebalik kemeriahan video baby Jenner, anak kedua Emma Mak Embong yang dimuat naik di Instagram baru-baru ini, terselit satu kegembiraan yang tak terhingga oleh adiknya iaitu Caca Mak Embong. Kata Caca, dia terlalu teruja kerana dapat meneka dengan tepat jantina bayi dalam kandungan kakaknya itu. Wah, pandai Caca teka ya. Tapi nak tanya juga, kakak awak dah kahwin dan ada anak lagi. Awak bila pula tu? Ya, yeah, memang excited. Sumpah cakap, memang excited. Sebab cerita dia, masa event tu Syah jadi tukan bagi guest gender apa girl or boy punya barang tau. Tu bila kita dah bagi, ada tanya girl or boy, girl or boy, girl or boy. Masa first tu diorang tanya I dulu sebab I pun nak kena pakai kan. I cakap girl. Tapi tiba-tiba hati aku cakap jantan. Aku dengar hati macam, I boy. Kau biar betul? Ya, yeah, I hati I cakap boy. Okay lah, I boy. So bila aku I bagi-bagi-bagi kat orang tu kan, I think like 90% semua ambil girl. Tahu tak masa kita okay dah general label diorang suruh alih kan. Okay, yang perempuan belah sini, yang boy belah sini. Babe, I cut boy dalam 10 orang je. Yang lain semua girl. Yang paling yang I tak berterima, family I semua girl. I kat sini sebenarnya abang I, Ahmad, yang naik wheelchair tu. Ahmad tu dia punya deep betul macam lawanan bola. Gaduh dia macam lawan macam Manchester dengan Liverpool punya gaduh tau. Dia pandang I slack betul. Engkau ni kita tak payah kawan lah dengan Caca ni. Teruklah kau dengan salah lah. Memang aku cakap kenapa aku kena hentam ni, aku pilih boy. Lala I redor lah. I cakap takpe, it's okay. Apa-apa pun nak buat I. Tiba-tiba Emma suai record. Okay lah, I record cantik angle. Aku cantik gila angle. Tiba-tiba je keluar boy. I lah paling excited sebab aku betul. Sebab last year I salah. Apa yang buat you macam confident sangat ni boy ni? I tak tahu, nak jugalah boy. Actually, I tak kisah sebab macam mana I cakap, dua-dua tu tetap nak buat I, tetap I sayang. Because I memang rapat dengan semua 23 nak buat I. Hati bercakap boy, tapi mulut cakap girl. So masa dia cakap tu macam I tu macam I rasa girl, boy kot, I ambil boy. Satu lagi sebab family kita orang banyak perempuan, I rasa anak-anak buah I pun lelaki berapa je, tak banyak. Yang macam kakak sulung I, tiga-tiga perempuan. Ini maknanya, dia nak Tak. I bukan nak lelaki. I nak dua-dua. I nak pancake. I nak lelaki dengan perempuan. Anak lelaki perempuan cukup lah tu. Mungkin empat-empat lah. Empat-empat. Selama lagi tak? Haa, bila? Yelah, kakak dah ada dah. Awak dah teka tu. Yo, sejujur-jujurnya kat dalam family I seorang je. Stress jugalah semua orang tanya. Betul babe, like literally. Pergi gender reveal Emma ni pun, orang tak tanya boy ke girl. Orang tanya bila nak kahwin. Cerita dia, sorry lah I guna ayat klise lah. Tengoklah bila dah time dah jodoh tu jodoh lah. Tapi dengan kata budak-budak peminat fanatik sampai minat kawan pun nak kahwin tu betul ke? Oh yang tu adalah. Tapi you know kadang-kadang kita life must go on. Biasalah kadang-kadang ada orang minat ni, ada orang minat tu kan. Selain cakap kita manusia babe, semua orang minat satu sama lain. Tapi tak adalah aku tak nak, tak adalah nak kahwin dengan orang tak kenal. Tapi kalau peminat tu pun boleh tahan eloknya, takkan awak menolak? Betul kan? Juga kan? Lah! Tak ada, tak nak. Dah ada sekarang. Rasio! Ada. Sudah mengenali ke apa? Sudah mengenali. Lah klise tak? Okay, orang dalam industri tu rahsia. Dia macam ni je. If kalau apa-apa, I akan bagi. Kalau tak ada, I tak nak bercakap apa-apa. Sebab I learn from my mistake. Because dulu Caca terlalu open atas I punya kehidupan. Sampai kadang-kadang bila I fikir balik kan, I dah open sangat hidup I. And that tak jadi pun. Apa yang kita keluar kat mulut ni doesn't mean benda tu 100% jadi. So sekarang ni I dah bila makin besar ni, makin mature kan. Umur pun dah nak 27 dah babe. So I rasa macam I keep my life macam simple lah. Senang cakap, kalau kita jadi tu, jadilah. I tak nak cakap benda tak jadi lagi. So kalau I bagi tahu lah, contohlah I describe this person. Okay, dia ni. Dah keluar statement semua. Tiba-tiba tak jadi. Dah buat satu lagi statement. Bukan jodoh saya. Klise. So I macam keep it small lah. Bila dah official nanti apa ke, I bagi tahu, jangan risau. Tak adalah aku betul-betul nak secretkan janji. Hidup. Janji sampai kahwin secret tak? I bagi tahu lah insya-Allah kalau ada rezeki tu I kahwin.